Saya dulu dekat sekolah saya belajar matematik, tahu tak? Oh, okey, matematik boleh buat apa? Kita boleh gabung merah dengan merah. Ha, tu. Ah, pandai. Matematik apa kau macam tu? Okey. Ini letak kat merah. Ah, merah. Merah. Saya. Silakan. Ah, letak merah. Okay. Ah, letak merah. Letak balik merah. Letak balik merah. Okay. Zaz! Kena cucuk! Zaz! Tengok ni! Tengok sini! Merah sebelah sana! Ha? Merah sebelah sana? Alamak, bawa aku sekali kat dalam tu. Selamat malam geng-geng SOS sekalian. Selamat malam juga. Merah letak kat merah. Oh, nak kena bawa benda ni eh? Okay, dah kenapa wayar dia jauh betul letak? Merah letak kat merah. Haa, tu. Gigi! Merah letak kat merah. Merah letak kat merah. Merah letak kat merah. Bukan itu yang ni. Merah cucuk kamera. Merah cucuk kamera. Dia dah bertanding gitu merah dengan merah. Zaz, I know that's your color, but jangan macam ni. Tunggu dia pasang kan. Okay, tarik. Okay, aduh. Merah. Oh, Joseph. Jangan lupa like and subscribe. Bye.